Assalamualaikum semua So kali ni kita dah tengok sepanjang 3 hari ni Semua tim-tim berkampung di Sepang Untuk shutdown test Kali lagi saya nak bagi tahu Shutdown test ni adalah uh, Pelumba-pelumba Test rider sahaja dan rookie Yang boleh masuk shutdown ni Untuk diorang test Dan diorang decide apa engine dan spec yang diorang nak Walaupun dengan aerodermi, engine dan sebagainya Tapi korang perasan kan ada juga pelumba rasmi yang join Iaitu pelumba-pelumba Yamaha Jack Miller, Quattararo dan Alex Rins. Kenapa dia orang join? Sebab kat Yamaha ni masih lagi konsesi dia kelas D. So dia orang ni masih jauh lagi ketinggalan. That's why dia orang ada peluang untuk test motor dia orang banyak kali dan test part-part yang bebas sikit lah berbanding pasukan lain yang telah dihadkan. So that's why dia orang boleh join dengan pelumba rasmi dan pelumba test rider dan pelumba rookie. So kita tengok yang pertama. So yang pertama kita tengok motor yang paling nampak agresif dan nampak nampak dah improve banyak gila iaitu Honda so kita tengok daripada Alex Espargaro Honda memang dah nampak konsisten di depan dan kalau tengok hari pertama dia fastest hari kedua dia dua no. dan hari ketiga pun dia fastest dan dia fastest secara keseluruhan untuk 3 hari tu jadi kita tengok untuk uh, Alex Espargaro ni dah terlalu nampak dia memang uh, yelah, dia masih relevan baru je tahun lepas uh, bersara masih lagi kuat lah dan dia buktikan dia punya kebolehan dapat menjinakkan Honda dan dia pun komen dekat dia punya social media iaitu Honda ni lah yang paling terbaik yang pernah dia ride selama ni jadi itulah petanda dia dia tengok mungkin Honda dah kata, kembali dan dah tahu dah macam mana nak set up motor uh, GP yang terbaru ni tapi yelah kita pun dah nak era baru dan mungkin Uh, tengoklah macam mana uh, Honda nak tune dia punya Dia dah jumpa resepi Tapi tahun depan ada lagi regulation baru Jadi dah terpaksa tukar sikit lah resepi tu kan Seterusnya penumbuh Honda juga iaitu Diogo Moreira Iaitu rookie dan pekas juara dunia Moto2 tahun lepas Pada permulaan dia nampak seraga So nampak dia mencari rentak di belakang Kalau kita akan compare dia dengan Toprak lah Toprak walaupun dia rookie juga tapi toprak ni memang dah biasa bawa motor yang 1000cc ke atas jadi dia orang ni macam dia, dia macam Miorera ni pelumba yang baru berjinak-jinak masuk ke dunia kelas utama that's why dia sedikit beza dengan toprak pun di cerita lah tapi kita tengok pada awalnya ialah macam biasa belum dapat tu tapi hari terakhir dia dapat uh, rentak tu dan dia lagi laju pada toprak jadi kita tengok rookie ni uh, ada potensi dan kita tengok dia memang uh, strong lah dengan Honda pula tu dan dengan dengan pula Honda yang baru ni nampak lebih uh, friendly dengan rider that's why dia boleh uh, improve lah diri dia so tak apa kita tengok tak sabar juga nak tengok prestasi Diogo Moreira ni ok yang kedua KTM so kita tengok KTM ni dah nampak perubahan dia KTM paling ramai jugalah test rider je kalau pengeluar lain ada macam Yamaha ada dua orang Uh, kalau macam yang Ducati Aprilia seorang-seorang tapi dia ni ada tiga test rider ok iaitu Paul Espargaro, Danny Pedrosa dan Mika Kallio so apa tugas-tugas masing-masing ni contoh saya tengok Paul Espargaro ni memang dia push the hard macam apa yang motor tu boleh buat kita tengok dia selalu top dia memang dah uh, kata tahu dah, dah jumpa resepi KTM tu dan dia memang Uh, pelumba yang masih lagi relevan sebenarnya cuma dia tak ada seat lah nak pelumba saya rasa dia masih layak dipanggil pelumba rasmi lagi sebab dia memang nampak lah orang punya dapat dia punya prestasi tu memang wish, memang terbaik lah dan seterusnya kedua dari proses saya tengok dia macam memfokuskan dekat uh, pace, race pace sebab dia bukanlah push sangat So dia mungkin tengok apa yang KTM boleh improve dari segi uh, lap by lap dan dalam 20 lap tu macam mana dia boleh sebuah lah KTM Mika Kalio pula saya tengok dia ada tugas tersendiri walaupun dia ke belakang kalau tengok masa dia 4 saat 6 saat tapi saya tengok mungkin dia tengah mencuba dan menguji jentera 850cc sebab bila dia corner dia tak based on gambar-gambar yang di-sharekan oleh media-media luar bila dia corner dia tak turunkan rear height device tu dan masa dia practice start pun sama dia tak pakai rear side wash tu so, motor dia tegak macam tu lah belakang tak ada macam motor lain, kalau korang perasan dia boleh turun kat bawah, tapi motor KTM ni dia yang bawa, dia naik kat atas belakang so nampak dia memang mencuba dan menguji jentera barulah, so saya tengok Mikay Kalio ni dia fokus dekat situ so, KTM nampak dah awal sangat lah, dia orang dah plan awal so, kita tengok macam mana untuk tahun ni, seterusnya kita tengok yang paling highlight lah pada shakedown kali ni adalah Yamaha melalui Toprak Razgat Kyoglu ha, betul tak saya sebut Toprak Razgat Kyoglu ok kan memang <laughs> susah nak sebut saya panggil lah El eh, Tuko ke Toprak ke saya panggil Toprak je lah okay. so Yamaha ni memang kita akan teringat Toprak dulu sebab saya nak highlightkan sebab dia punya kata keserasian jentera tu mula-mula biasa je lama-lama eh macam hari pertama pun dah dekat dah berapa saat je belakang dan hari kedua dia dapat catat masa satu bawah satu saat so 0.8 macam tu dengan pelumbu terpantas pelumbu yang lama dah dia pun duduk berapa tempat ke berapa tak ingat lah so dia nampak hari ke akhir pun so hari terakhir kita tengok lah gap dia besar sikit tapi kuat quite, quite good lah untuk seorang yang korang kena tengok eh Toprak ni dia tak pernah race dekat sepang tau dia daripada USBK orang lain daripada uh, macam Diogo Mondego Moreira daripada motor tu dia ni daripada uh, USBK so dia orang tak pernah dia tak pernah race dekat Sepang tak pernah ride dekat Sepang tak pernah guna motor GP tak pernah guna tayar Michelin sebab sebelum ni guna Pirelli lain karakter dia so apa braking dia so macam-macam lagi aspek yang dia memang first time so dengan dia punya first time tu dan dengan dia punya prestasi yang ditunjukkan memang kata salut lah dengan air turku tu dan seterusnya penumbuk-penumbuk lain Jack Miller kita tengok hari kedua dia terpantas maksudnya kita daripada segi diorang ni saya nampak V4 ni memang dah terbukti lebih baik lah sekarang ni sekarang ini eh, melalui shutdown ni lah kita nampak V4 dah nampak potensi dia so Jack Miller walaupun Jack Miller kita tahu bukanlah dia jenis kaki pole position dia ataupun dia kaki push lap tapi kita tengok Ha, dah, dia dah boleh berada di depan apa semua lah. jadi sama macam Kotaro pun sama dia nampak kita nampak positif way eh, memang wish memang Kotaro memang boleh pergi jauh lah so kita tengok macam ni dan kalau ikut Yamaha ni saya tengok dia orang masih menggunakan uh, aero lama lah aerodynamic yang lama macam sudu kat depan tu dia masih tak dia tak guna yang masa launching hari tu tapi kita tengok masa hari kedua tu adalah rings pakai sekejap tapi saya tak nampak lagi gambar kalau Fabi Quartararo pakai Aero tu uh, Ada nampak lah Macam Dovizioso pakai uh, Gusto Fernandez pakai So masih Saya rasa masih lagi In uh, development lah So banyak teng Kita tengok banyak yang Bahagian depan yang Aero lama dia pakai Kalau dari segi Yamaha ni Itu sajalah kita nampak Tapi Yamaha pun Paling dapat highlight lah Sebab banyak rider dia banyak Yang test kali ni Sebab dia orang masih uh, Konsesi kan So kita tengok lah Macam mana uh, Ujian rasmi nanti ya eh. Seterusnya Aprilia So Aprilia macam seorang je dia punya rider test iaitu Lorenzo Salvadori uh, biasa ah uh, Aprilia ni macam yalah pelumba ujian dia pun seorang je yang turun. So dia masih dia tak adalah agresif sangat uh, ben, uh, test benda baru daripada luaran eh kita tengok luaran hanya di bahagian sisi saja ada macam uh, sayap dia sirip tu banyak sikitlah. Ah uh, tapi kalau tengok Uh, package aerodynamic, package belakang kita pernah tengok lah sebelum ni masa Valencia jadi kita tengok macam Aprilia ni tak banyak benda baru dah lah untuk kali ni mungkin dia fokus apa yang sedia ada dan dia cuba improvise lah so macam Aprilia mungkin uh, kita tunggu rider yang lain baru kita nampak best sikit lah untuk kita rumuskan untuk kita ulas so sama juga dengan satu lagi brand eh, satu lagi pengeluar champion tahun lepas iaitu Ducati so Ducati pun sama dia hanya keluarkan satu test rider dengan Michele Firo so dia saya nampak daripada luaran ada satu saja aerodynamic baru yang depan tu memang agresif gila yang bawah macam dia gabungan macam Ducati gabung dengan Aprilia tau bawah tu bawah <laughs> Aprilia macam bawah macam tu kan So atas tu macam Ducati So kita nampak macam gabungan antara dua tu lah Jadi Ok kita tengok cantik juga eh, Kita tengok lah macam mana Tapi biasanya Ducati ni selalulah Benda-benda yang pelik-pelik dia yang mulakan dulu Haa tapi kali ni biasa-biasa je Mungkin dia orang dah uh, fokus dekat jentera baru nanti lah ha, so McLaren Piro ni Test apa yang ada je lah kan Haa tapi Ducati tak ada berita sangat maksudnya yang man, yang mana agresif tu ada satu tu je lah tapi biasa dia yang paling pelik ha, jadi kita tengok lah macam mana uh, ujian rasmi nanti mungkin dia simpan dulu barang-barang dia orang so nanti Marcus dengan Peku datang ke ha, uh, tak tahu ok so itu saja rumusan yang saya boleh buat untuk uh, shutdown test ni saya nampak memang uh, para kata pengeluar ni taklah seagresif sangat sebab dia orang ni masih Uh, kata dah nak masuk regulation baru kan uh, kecuali Honda lah nampak semua memang dah baru totally baru uh, tapi benda ni tahun terakhir dah uh, tahun depan kita tengok uh, motor ni totally jenama baru dan shape dia pun dah engine pun dah kecil 850cc so kita tengoklah macam mana untuk shutdown ni taklah semestinya mungkin diorang dah kumpul dan diorang ada apa kata simpan uh, sandbagging kan orang panggil dia simpan dia orang punya uh, kata taring-taring ke ha, kita tak tahu so daripada check down ni kita hanya boleh ulas macam tu lah so sekarang ni semua pelumba akan berehat dulu seketika dan kembali di litar pada 3 hari bulan sehingga 5 hari bulan untuk sepang test official so maksud sepang test official ni macam dia sepang, uh, dia test yang rasmi lah ha, sebelum ni tidak rasmi check down tu tak rasmi yang ni rasmi dan semua pelumba rasmi pelumba yang sepenuh masa akan turun so masa tu lah kita tengok macam mana potensi jentera mereka masa tu kita boleh banyak sembang lagi lah apa yang dia orang dah buat jadi untuk pembahasan kali ni hanya itu saja dan bagi siapa yang nak datang sepan test tu tanya tiket ada ke Min? tak ada so dia free ok ingat nak datang sepan test free saja tapi ada satu tapi kalau korang naik e-hailing free tapi kalau korang bawa jentera korang ataupun bawa motor kereta ada parking charge untuk motor RM5 saja dan untuk kereta ada ada dua pilihan kalau nak parking biasa RM10 tapi kalau korang nak parking dekat Wiley mungkin dekat sikit dengan tempat tu berharga RM30 so itu saja ya kali ni jadi siapa-siapa yang nak dapatkan baju mencedas terbaru kami iaitu Min Jadual Min boleh order saya akan ke sepang test tahun ni saya buat kauris tak masuk dalam media center saya hanya duduk di luar grandstand santai bersama-sama peminat kalau ada jumpa tegur-tegur je -tegur lah dan kita akan uh, saya akan bawa stok baju ni siapa-siapa yang nak baju ni just bagi tahu kita dan saya akan ambil stok kat situ lah uh, so ready stok siapa yang nak limited edition uh, apa yang terbaiknya adalah ada uh, punya jadual mi semua orang tahu minta jadual kita tapi kita bagi sekali jadual belakang baju kita uh, siapa yang nak uh, apa, apa macam terbaru kita ni cutting oversize ok kalau kamu tengok aku pakai ok boleh je bagi tahu kita orang so jumpa korang kat sana